Salam sejahtera. Kita sedang bersiaran dari studio MMU dalam rancangan 3H. Tahu tak anda atau adik-adik apa itu 3H? 3H, ingat tak minggu depan? Minggu lepas 3H tu bermakna hipster, Hacker. hipster, hustler dengan hackers. Okay, so kita sedang bersiaran ni secara langsung. So harap adik-adik semua dah mandi, dah gosok gigi. Okay, so minggu lepas kita ada seorang daripada industri juga dan juga pensyarah dari MMU, nama dia Dr. Nazrin. Dia pun buat marker, tapi dia punya marker ni agak kelainan sikit. Dia punya marker ni lebih pada masuk industri ni apabila kita bekerja dengan satu-satu company buat produk, so dia akan mempersembahkan pada dia punya klien atau pelanggan, dia kena buat cara macam ni. Tapi hari ni saya mau perkenalkan diri saya. Panggil saya Uncle Najib. Boleh? Panggil Uncle Najib. Okey, hari ni kita akan buat marker cara selamba. Cara macam contoh kita buat cara hobi untuk meningkatkan kita punya kemahiran dari segi menggunakan marker. Memang marker ni kalau di sekolah dulu kita pakai pakai stabilo. Okay, pakai stabilo kan ada yang halus ya. Tapi sekarang ni kita gunakan special marker. Okey. Jadi boleh saya duduk ke? Angka duduk dalam bukti. Alright. Untuk sebelum kita buat marker ni, kita perlukan alat-alat. Yang pertama, anda perlu ada kertas yang kita panggil radio bond ataupun kalau masih di universiti, kalau anda belajar kita panggil dia iPad. Kita boleh dapat dekat kedai stationery, art stationery. Kedai-kedai biasa sendiri mungkin ada, mungkin tidak. Tapi kalau tak ada juga, dia macam ni dia pun. Okay? Dia tak boleh pakai cartridge paper. Kalau pakai cartridge paper, dia ni saya nak bagi tips sikit. Kalau pakai cartridge paper, nanti dia serap. Cartridge paper ni macam kita buat kertas lukisan. Faham? Dapat tak? Macam kat sekolah kan kita buat, tak boleh pakai kertas tu. Kalau pakai kertas tu nanti, sebab marker ni dia menggunakan base minyak. Okey, dia menggunakan base minyak. Jadi bila kita pakai, dia akan serap. So habis nanti kita punya. So jangan pakai, gunakan yang macam ni. Okey, gunakan yang macam ni, kertas yang special. Okey. Kalau tak ada juga, bolehlah pakai menggunakan kertas photostat. Okey, photostat dia pakai simili. Okey. Gram tak kisah, 80 gram boleh, 70 gram pun boleh. Okey, itu yang pertama, kena ada kertas. Kalau tak ada kertas, tak boleh lukis. Jangan pula pen ni gunakan untuk lukis dinding, untuk lukis meja. Jangan. Boleh, jangan lukis kat baju, tak boleh. Marker ni untuk lukis atas kertas. Dapat? Okey. So, selepas kertas, kita kena ada pensel. Sebab pensel tu kita nak lukis dulu garisan luar. Okey, garisan luar. Nanti kita lukis tu. Selain daripada tu, kita ada juga, kita panggil outline pen. Okey, outline pen. Ini outline pen yang ada dia punya nibs dia tebal, ada dia punya mata dia. Okey, mata dia yang halus. Di sini saya pakai mata 0.6, 0.6 dan juga 0.5. Alright, itu adalah outline marker. Dan seterusnya kita menggunakan liquid paper. Liquid paper ni untuk kita touch up. Kita nak buat highlight nanti, apa-apa brand pun boleh. Tapi jangan cari yang tebal mata dia, okey? Yang tebal ni mata dia. Sebab kita pakai halus je, jangan tak perlu tebal. Okey? Dah kotor sikit. Sebab pakai selalu kan. So nak guna ni kita tekan dia. Tapi saya rasa adik-adik pernah pakai benda ni kan? Okey? So ini dia benda bahan-bahan. Okey.
Seterusnya, marker ni. Marker ni dalam market macam-macam ada. Macam-macam jenama ada. Ada yang murah, ada yang mahal, ada yang free susah nak dapat lah. Yang free tu tanya mak bapak, apa dapat free. Okey, tapi tak apa. Jadi kita perlukan tak kisah. Tapi marker ni yang saya akan gunakan, dia ada dua mata. Satu yang tebal di depan dan satu yang tajam di belakang dia. Okey, ada dua ni. Okey, dua mata yang berbeza di depan belakang. Okey, kita boleh gunakan. Okey. Okey, seterusnya kita akan melukis. Okey, sebelum melukis saya tahu kadang-kadang adik kan susah nak melukis. Tak apa. Kita lukislah macam mana yang kita boleh lukis. Okey, kalau kita teris pun boleh. Maknanya teris tu kita tekap. Faham tak macam tekap? Maknanya kita ikut balik. Jangan malu-malu nak belajar. Kita mula-mula kita tekap. Dah lama-lama nanti bila kita selalu kita buat, kita akan jadi mahir. Apabila kita jadi mahir, benda tu jadi mudah. Dah boleh? Okey? So senang je. Okey, sebagai rujukan kita dah ada internet. Okey? Dalam internet ni macam-macam sampel. Yang outline ada, yang color ada. Kita pakai trace je. Ataupun kita tiru. Okey, kita belajar meniru. Macam mana kita belajar meniru? Okey, tu adik kena praktis lah. Benda ni semua kena dicuba. Dia tak boleh kita cakap tak boleh dulu, jangan. Jangan sekali-sekali kita cakap tak boleh. Benda ni semua boleh. Pada saya percaya tiap-tiap seorang, okey, dalam diri kita ni, kita ada jiwa seni. Semua boleh melukis dengan cara kita sendiri. Percayalah cakap Uncle Najib ni. Okey. Kalau anda cuba dalam masa 2 minggu ke seminggu, cuba dengan betul-betul. Cuba buat. Contoh nak buat kita start dengan lakaran yang biasa dulu, yang senang. Contoh buat bulat, buat 4 segi. Biasakan line tu dulu. Gunakan garisan dulu. Okey, selepas buat garisan tu kita dah selalu, kita dah mahir, kita nampak kotak kita mula-mula sengit, lepas tu dah lama-lama kita praktis, kita akan jadi dapat kotak yang lebih sempurna. Okey, tapi kita kena cuba. Jangan kita tak cuba. Okey? So lukisan ni akan menampakkan sesuatu lakaran atau satu gambaran tu yang lebih jelas. Kalau kita nak buat contohlah, contoh. Kalau kita nak buat apple tapi jadi gambar oren, dia tak berapa sempurna. Kalau kita nak buat apa-apa dia saling barangan, kita mesti menampakkan benda itu apa dalam pemikiran kita, dan bila kita gambarkan, dia akan jadi penerimaan bagi orang yang melihatnya sama juga. Maksud saya kalau kita buat oren, gambar tu orang akan cakap, itu oren lah. Okey. Macam juga sama juga macam kalau kita buat gambar. Okey, hari ni saya nak tunjukkan agak mungkin complicated untuk anda, tapi tak apa. Okey, kita akan tunjuk macam mana. Hari ni saya akan melukis gambar burger. Okey. Saya tak tahu Melayu panggil apa, tapi gambar burger. Tapi saya dah lakarkan ni sebab masa terhad, saya dah lakarkan dulu. Okey. Inilah burger saya. Saya lakarkan dengan pensel. Kalau biasanya kalau anda nak pakai marker ni, gunakan pensel 2H. Jangan pakai 2B. Okey, kalau 2B boleh juga, dia akan jadi hitam. Kalau pakai 2B jangan kita tekan. Ini tips dia. Jangan kita tekan kat lukisan kita. Okey, jangan kita tekan. Jadi kita pakai tekanan pensel kita. Kalau ini pakai 2B tau, 2B ni dia gelap sikit. Okey, pensel 2B ni gelap sikit. Kalau pensel 2H ni dia tak ada carbon dia, maknanya dia punya charcoal dia tak berapa banyak. Dia tadi sederhana. Okey. Alright. Ini dia burger. Marker ni dia punya rahsia sama juga macam kita buat cat air. Dia tak boleh gunakan warna yang gelap dulu. Bila kita nak
kita nak lakar dia atau kita nak gunakan dia, kita jangan pakai warna yang gelap. Okey, kita pakai warna yang terang dulu. Okey, contoh burger ni. Kat mana-mana anda boleh start dulu. Okey, burger ada berapa lapisan? Kita kena faham juga. Okey, kita dah tengok contoh. Kalau anda nak buat nak buat render dulu, cari contoh. Contoh macam saya gunakan di laptop ni, contoh saya buat burger. Jadi kita dah tahu dah kat mana color tu. Kita nak apa ni? Nak applykan color tu dari terang ke gelap. Okey. Kalau boleh kamera dekatkan sini daripada terang ke gelap. Dia punya formula tu. Jangan kita gunakan gelap dulu, nanti kita tak boleh nak lapiskan dia dengan yang terang. Bila dia dah gelap, maknanya dah susah kita. Okey, jadi satu bahagian ke satu bahagian kita colorkan dia. Okey, mula kita cari color yang terang dulu. Okey. Dan marker ni kalau kita gunakan, kita kena cuba dulu di atas kertas yang lain. Sebelum kita ni, kadang color ni nampak dia macam kita percaya color yang gini sama, tapi kita bila kita colorkan dia jadi warna lain, tak sama dengan apa yang ada dekat dalam ni. Jadi kita kena contoh tu, cari kat tepi kertas. Jangan kertas yang kita nak buat ni, kita cari kat tepi dulu. Okey, kita cari macam ini. Ni tak kena. Kita ambil warna yang agak terang. Okey. Kita cuba dulu tepi ni. Ni tengok. Kita tengok color ni warna coklat, tapi kat sini dia marker ni kadang dia ada berlainan sikit dia punya coloring dia. Setengah color itu kena faham. Saya pun tak tahu, mungkin dia punya dia punya penggunaan ni. Okey, contoh macam ni. Okey. Ni terang. Saya nak gunakan warna terang untuk roti. Okey, untuk roti ni kita pakai warna yang ni. Okay, jadi kita applykan cara yang terang, tak kisah. Lukisan tu kita buat macam ni. Kamera buat terang. Nak cover semua pun boleh terang tu. Sebab terang ni bila kita dah apply dia, kita dah larik dia atau dah lakar dia, kita boleh. Dan lagi satu cara kita nak tebalkan warna, kita gunakan lapisan tu 2 kali. Okey, maknanya layer tu kita gunakan 2 kali. Maknanya ini dah satu lapisan yang pertama. Kalau kita nak tebalkan sikit, tunggu dia kering sekejap. Dia ni cepat kering. Lagi satu, jangan kita terus. Tu satu tip. Sebab kertas ni dia sensitif. Kita gunakan minyak. Bila kita gunakan banyak kali, nanti kertas tu akan dia jadi bukan reput. Dia jadi lembut. Bila dia lembut tu nanti dia boleh bocor, dia boleh tembus ke bawah. Jadi kita tunggu kering, lepas tu kita apply lagi satu kali layer atas, dia jadi gelap. Kalau kamera boleh tunjuk ni kan. Kadang dia ada tak cukup. Dah cukup gelap tu, kita apply pula warna yang gelap sedikit. Kita cari, kita lorek kat tepi ni. Okey. Kita lorek. Lepas tu kita kat atas ni. Gelapkan dia sikit. Kan? Gelap. Okey, tambah lagi gelap. Test dulu, okey? Kita test dulu kat tepi. Dulu, orang dulu kan, masa zaman saya bekerja, susah nak dapat marker ni. Okay, sekarang ni dah murah. Dulu harga ni tak mampu. Okay, tak mampu nak beli. So sekarang ni anda boleh dapat dekat kat mana-mana stationery item, agak itu mudah. Okay. Dulu saya bekerja sebelum kerja di MMU, saya bekerja di advertising company. Okay. Jadi apa yang kita nak buat, kita kena buat cepat. Okay. Jadi katakan director tu, dia nak tengok kita buat
satu-satu barangan tu dengan cepat. Jadi kita kena hasilkan dengan segera. Okey. Kita gelapkan lagi. Jadi dah dapat. Kat sini kita, kalau anda tengok kita dah dapat 3 layer yang berbeza. Okey, 3 layer yang berbeza. Okey, cari lagi. Gelapkan sikit lagi. Kalau kita rasa benda tu tak cukup gelap, kita gelapkan lagi. Okey. Tapi kita kena faham lagi satu, kita kena kaji dari mana datangnya cahaya. Okey, contohnya cahaya saya buat katakan daripada kiri saya. Jadi saya gelapkan belah kalau cahaya datang sini, kita gelapkan belah kanan. Okey, gelapkan sedikit. Okey, sekarang ni roti dah siap. Kita beralih pada sayur dia. Kalau sayur kita pakai warna hijau. Okey, kita pakai warna hijau. Alright, warna hijau. So cari yang warna yang cerah dulu. Kita cuba kat tepi ni. Barulah kita lari dekat. Okey. Dekat kita punya lakaran. Okey. Hijau cerah kan? Warna cerah. Sini yang warna sayur-sayur tu kan dalam burger kita, kita bagi dia warna hijau. Okey. Okey, hijau untuk sayur. Dan kita kena faham lukisan kita. Apa kita lukis. Kalau tak faham nanti tersilap. Sayur jadi tomato. Tomato jadi bawang. Okey. So itu kita kena faham dulu. Dah nampak tak? Nampak? Cuba kamera tunjuk sikit. Warna hijau. Hijau muda ni. Saya gunakan hijau muda untuk kita punya salad. Okey, kita punya salad. Sebenarnya seni ni kan dia boleh jadi satu hobi. Hobi daripada hobi boleh boleh menjadikan unsur pendapatan. Anda semua tak nak duit ke? Adik-adik, kalau ada adik start daripada sekarang, apa sajalah, bukan semestinya melukis macam ini. Apa saja, bermula dari sekarang. Nanti bila kita dah dewasa, kita akan jadi orang yang lebih mahir. Saya tengah cari warna yang gelap sikit. Okey, warna hijau. Okey. Ingat adik-adik, sebelum kita lakarkan dia gunakan marker ni, kita kena test dulu. Bila dah test macam ini kan, kita test, kita dah tahu color dia warna apa, barulah kita applykan dia dekat kita punya sayur. Okey, sayur warna hijau. Okey. Okey. Warna hijau. Nampakkan hijau. Selepas hijau, kita nak buat apa? Dia punya tomato. Okey, tomato. Tomato mana? Merah. Kita cari warna merah. Merah ni ada lagi satu, bila kita gunakan merah, dia ada berbagai tone. Okey. Tone dia, tone yang cerah, medium dan yang paling gelap. Okey. So, kita test dulu. Macam mana color bawang kita. Okey, ini color bawang, tomato kita. Okey, pakai pink pun boleh. Kita start dengan pink. Ada merah. Okey. Warna merah. Okey, dalam burger kan ada apa? Dalam burger ada apa kita panggil pickle, jeruk. Jeruk warna hijau. Jadi kita cari warna hijau yang hijau dia lain sikit dengan hijau warna sayur. Okey, kalau hijau yang hijau yang jangan terlalu cerah, dia agak hijau yang malap sikit. Okey, hijau macam hijau lumut gitu. Okey.
Oh, ni color cantik untuk. Alright. Okay. Kita sambung balik daripada yang merah tadi, warna tomato. Test dulu. Oh, ni gelap. Pakai gelap, ada tempat-tempat yang sebahagian. Okay. Alright. Cari lagi warna. Okay. Okay. Warna merah lagi. Okay. Oh, saya lupa tadi kat bawah ni kan warna apa? Warna roti bawah ni. Saya terlupa roti bawah ni. Okey. Terus kita ambil color yang 1, 2, 4 tadi dah. Lagi satu kan kita kena organize ni. Kita kena organize. Okey. Okey. Kita selepas ini akan ambil berehat sekejap dan kita akan teruskan selepas ini. Kita pergi pada commercial break. Alright. Jangan pergi ke mana-mana. Kita jumpa selepas ini dengan Uncle Najib marker 15 minit. MMU is you, shaping the borderless world of information technology. MMU is you, defining the online business strategy. MMU is you, imagining cyber law and its future supremacy. MMU is you, permata dunia of emerging luminaries. Come along with Multimedia University to create vibes and move forward in this digital revolution. Visit mmu.edu.my. Hey guys, what's up? I'm Natalia and I'm from MMU and I'm taking over the 3H series from just now what you heard from Uncle Najib, who is the hipster today, and today I'm going to be the hustler. So basically we have the hipster, hustler and hacker in the 3H series. So the title, or the topic that I'm going to share with you today is the art and science of Rebostelo. So why is it art and science? Is because in everything that we do, the science behind things will enable you or will inform you for you to actually do more things that are a derivation of what others can do, so that it will not be standardized all the time. Thus, that's where the art comes in. So you know the background of the science, and this will inform how you can create signature of yours. So why Rebostelo? Rebostelo is basically something like boiling egg. And why I don't use the word boiling egg? Because boiling is rather the act of doing the actual thing. But in the context of
us, we always cakap rebus telur. Rebus telur ni sesuatu yang sangat kira menarik lah dalam apa yang kita buat seharian, sebab kita rebus telur bila kita makan, bila pergi kenduri zaman dulu pun rebus telur. So basically rebus telur ni pun ada banyak jenis rebus telur lah. You boleh rebus telur untuk half boiled egg, you boleh rebus telur yang telur separuh masak, telur suku masak and things like that. So before we go into the exact different state of this telur yang direbus, let me just share with you the science behind telur. Ada apa dengan telur lah. So what exactly are eggs? So when we talk about eggs, it's basically the eggs can be from the multiple types of birds. Chicken is one, so we can have chicken eggs. Chicken eggs now pun ada banyak. You can have the bandar chicken and the kampung chicken punya egg. So dia ada telur ayam kampung dan telur ayam bandar. If the chicken actually migrated bandar, they wouldn't be producing this egg. It's still the kampung, so they see like this. So I don't know why the kampung eggs are actually white and the bandar eggs are actually brown. So these are the two types of eggs you can have. You can ada telur ayam kampung dengan bukan telur ayam kampung. And telur ayam kampung is more organic and it has higher protein in it. So usually people would go for the original telur ayam kampung lah. But nevertheless, telur biasa pun mempunyai kadar protein yang sama tinggi. Okay, saya di sini bukan nak jual ayam punya telur or what not. I'm just gonna show you the difference, because these are in science is basically understanding the parameters and the variables associated to eggs. Besides the telur that is originated from ayam kampung ataupun ayam bandar, it can also differ in terms of size. This is like a grade A ayam punya telur, telur ayam grade A, telur ayam grade C. So it is different in terms of size. If you can see lah, dia punya beza. So that's the difference. Okay, and this is altogether different because this is telur burung puyuh lah instead of telur ayam kan. So this is telur puyuh. So they're different. Okay. Untuk today, I'm just gonna do all on telur, this standard telur that we usually get at the market. Alright, what actually consists inside eggs is basically, if you can see, kalau kita pecahkan telur sebiji ni, di dalam telur ni adanya the egg white and the yolk. Telur putih dengan telur putih dengan telur kuning. So basically this is the egg white and this is the egg yolk. Okay, telur kuning, telur putih. Di dalam telur ni sebenarnya dia high in protein. And what makes protein is basically amino acid. Amino acid ni dia mempunyai dia punya amino acids and protein are basically formed through weak bonds. So these weak bonds will change the way it is bonded if we introduce heat onto it. So dia akan bertukar bentuk daripada bentuk asal dia. Jika kita introduce heat, then it will be able to change into the various other state like semi-liquid or more hard boil and 3/4 this way or totally hard boil. So all this one telur can actually have these various form, and all that change it is because how the amino acid is actually given the heat in terms of the bond. So when you introduce heat, the bond akan bertukar, and how the protein will clump together is where you see the telur putih from being watery state to more hard boiled or keras. So basically that is what we have in terms of the telur and the science behind it. Kenapa bila kita rebus telur atau bila kita letak heat ataupun suhu yang berbeza yang lebih tinggi daripada suhu bilik, kita akan dapati telur putih tu akan bertukar bentuknya kerana ia merupakan
mempunyai protein, ya, dia sumber yang protein yang tinggi, dan dalam protein secara kimianya adalah amino acid, dan amino acid ni mempunyai linkage atau bond, dan bond ini akan bertukar mengikut suhu yang ia telah didedahkan. Jadi dia akan bertukar bentuk lah. Jadi ini dia kenapa bila kita rebus telur, telur tu boleh jadi dalam pelbagai-bagai bentuk. Okay, now the next thing is how do we actually change it. Bila kita kata rebus, you boleh rebus dalam periuk. Biasalah you letak air, then you put water, then you put on the stove, then you heat it up. If you put the telur while telur itu mendidih, contohnya katalah you letak telur, katalah ni periuk kan, you letak telur and you letak water, as opposed to you have another telur and you put this telur inside this macam bekas. Okay, bekas ni memang klasik lah. You know that it's actually, if I'm not mistaken, it is created by a Malaysian inventor. Dia telah pun mengkaji banyak mana air yang diperlukan, cepat mana air itu patut mengalir, ya. At the bottom of it, dia ada lubang kat dalam ni. Air panas tu akan mengalir. Dia ada 2 line. Then that will be the perfect timing for the egg to actually be soft boil. So you get this texture using this. So I'm gonna pour boiling water into this. Okay, if the camera can actually zoom in, you will be able to see, or you can try this. And if anak-anak di rumah, if you try this, make sure your parents tahu you are actually trying this. Can you please zoom here? I want to show that there are bubbles in here. So when you put in here, you can see bubbles. Nampak tak? Nampak kan? Panas ni. Nanti jap saya alih ikut kamera. Okay, you can see dia ada bubble masuk dalam the shell of the eggs, that it will introduce heat into the egg yolk. Dia sebab shell telur ni kan, the egg shells are basically porous. It is not totally kalis, apa-apa lah air tu dia boleh masuk. Tu sebab heat boleh masuk ke situ. And you can see through it because you nampak ada bubble in it. So we cover this while this goes through. Okay, for the sake of science, let's do some experiment, which is I have measured the amount in here is actually 500 ml. I'm going to put 500 ml also in here. Okay. All right, this is 500 ml. I'm going to use another bekas. Oh, ya Allah. Okay. And put in here. So the difference between this bekas and that bekas is this bekas, this container is made out of plastic. This container is made out of like aluminium like that. See again, if you do any time pun, you pay attention kepada the kulit telur tu, memang dia akan keluar the small bubbles, meaning that it is porous kan, it can have water in it. So macam, okay, I tutup. Kalau secara saintifiknya dah tak berapa nak betul lah. That's why the art. Sometimes you don't fully do the science because you dah benda ni tak muat. So dia 300 ml of water instead the 500. And let's see how it will change. At the same time also, we can steam the telur. You know, you can steam the eggs and see the effect would be almost the same. So how I'm going to steam is using this device. This not really a machine lah, tapi a simple device where it will boil or make the water evaporate. And I have this steamer and I'm gonna switch this on. Okay. All right. Let's time this to 5 minutes. Why 5 minutes? Because the producer of this series gave me 5 minutes. So no, they give me 15. So this is 5. Okay, let's stop this at 5. While we wait for this to be at 5 minutes, I'm gonna show you basically the tips and tricks, or like what's cool about eggs while waiting for this. Okay. Kepada adik-adik yang di rumah, kalau you nak membezakan telur tu dah masak ke belum masak. Telur tu telur yang mentah yang mak baru beli, dia letak dalam fridge tu kan. Dah masak ke belum masak. Hari tu masak nasi lemak, lepas tu bubuh telur tu dalam fridge. So yang mana telur tu dah masak, yang mana belum masak kan. Okay, telur yang belum masak. Okay, I'm going to take this telur ni belum masak.
telur ni dia licin. Okay. If you spin it, it doesn't wanna spin sangatlah. Tengok, dia tak laju pun. Okay. Tapi kalau telur tu dah direbus and hard boiled, you are able to spin it that fast. This is because dalam telur yang belum dimasak tadi, bentuknya adalah ini. It is basically this liquid. Thus, when we spin it, dia berat macam tu. Okay? Whereas, dalam bentuk pure pepejal, it's like real solid because it's hard boiled. When you spin it, it spins really fast. So that's how you can differentiate telur yang dah masak and telur yang belum masak, yang direbus lah. Jadi, the science behind it is because dalam telur yang dah direbus, it looks like this, pepejal kan, because dia punya yolk and dia punya white egg tu already dalam bentuk pepejal instead of dalam bentuk cecair. So that is one trick. The second trick is that when you rebus telur, sometimes when you have hard-boiled egg, you can see that the hard-boiled egg is having some green rings. So macam you rebus telur, lepas you rebus telur, you kupas telur tu dan you tengok pada kuning telur tu. Contohnya kalau saya pecahkan telur kuning ni, telur yang saya dah rebus ni. Okay, sebab telur ni telah direbus dalam penuh sains dan artnya, it is like the perfect egg yolk color. However, if you sometimes boil eggs and you see there's like a greenish circle on the yolk, it is because you had used very high heat, high temperature at a very short time. Maknanya telur tu digelegakkan dalam masa yang lama di dalam suhu yang terlalu tinggi. Ini sebab kenapa dia jadi macam tu, kerana di dalam telur kuning, okay, I better switch this off. Di dalam telur kuning ni, selain daripada telur putih tadi tu tinggi dalam protein. Kita dah tahu kan telur tu tinggi dalam protein. Tapi dalam telur kuning tu ada juga iron ataupun zat besi. So dalam zat besi ni, apabila kita letak heat, kita letak suhu yang tinggi dan terlalu berpanjangan, dalam telur putih ni akan adanya hydrogen sulfate yang dikeluarkan dan bertindak balas dengan iron with the besi tu. So that will cause the green looking thing. It is not bad, meaning that you can eat. It is not something poisonous, but it doesn't look nice. So kalau you masak and then you buat parties, so your telur tu does not look nice lah. So basically how you can avoid is jangan letak telur tu dalam periuk macam tadi, lepas tu letak air and then dia gelegak memanjang macam tu. You boil dulu air tu biar dia gelegak, lepas tu baru you letak telur tu. Okey, sebab kalau you letak telur kan, macam kita buat nasi lemak untuk 20 orang makan, then you at least ada 20 biji telur. You letak semua telur dalam tu, lepas tu you letak air banyak. Lepas tu you pasang api besar. Bila you pasang api besar, apa boleh jadi? Satu, you punya telur yang you rebus tadi tu akan tak cantik lah. Akan ada yang ring hijau tu. Ataupun dia akan jadi sangat kenyal kerana amino acid tu telah bertindak balas dalam masa yang sangat pendek. Ataupun lagi satu, dia dia sipage. Tu maknanya 5 minit. Maknanya saya ada 5 minit lagi. Saya akan pusing benda ni 5 minit lagi. Sebenarnya bukan untuk telur tu sangat, untuk I control time I kan. So basically I was saying just now, bila rebus tadi 20 biji telur, you akan sometimes you rebus telur tu, you tengok ada sipage. Dia macam terkeluar kan, yang putih. Telur putih tu dia keluar daripada rebusan tu. So apa yang berlaku adalah bila suhu tu terlalu panas, kulit tu dia crack. Kulit telur tu merekah. So bila dia merekah tu dia ada lines. So the telur kuning putih tu akan keluar daripada dia punya shell tu lah. So tak cantik lah kan. Air pun jadi macam berkeladak, macam Cantonese mee macam tu kan. So this is where and how you can hack that is when you add a little bit of substance in it. Contohnya macam garam. So kalau you add garam
This is an example of garam lah. Garam biasa je. Kalau macam you letak telur tadi tu, lepas tu you letak garam and you letak the air, and what it will do is it will speed up untuk the white egg to transform or to change into the next form. So you will have less probability that the heat would crack up the eggshell. So that are the three things, the tips and tricks or hacks you can do with rebus telur, that because you know the science behind it, then you can have the art of it lah, so that you will be able to create a more beautiful and also nicer looking telur rebus. Okay. So before I go, I think the last thing I'll do is to actually crack the egg and see whether it formed the nice half boil. Okay. Allah panas ni. If you can close up, this is what I meant just now by the egg crack telur tu. Probably dia crack because just now dia tak boleh nak keluar. I pull it up and it actually have a crack at the hairline. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. You guys close. Apa tak boleh ni Alright. Tak cantiknya lah tisu, tak fotogenik. Okay. Alright. Bismillahirrahmanirrahim. Voila. So that's the perfect telur separuh masak. And it comes from this. So this is when you guys do that, right? Lepas tu bubuh kicap dengan pepper. Okay, honestly, I don't eat this because I think it's a little bit hanyir. I can only do like this soft. Okay, let's see if this would also render the same thing. It's about 5 minutes just now because you might not have the white thing, this bekas ni. I rasa dia tak akan jadi. Okay, alright, let's see. Okay, adik-adik yang nak cuba ni, mohonlah minta kebenaran mak ayah ya. Banyak ni telur nak test ni. Ni sains semua. Oh, not nice. Look at that. So, maknanya, kalau you nak try kat rumah juga and you don't have this, you will have to look for a bekas that's 500 ml. So 500 ml, 5 minutes will have this perfect 3 suku masak or separuh masak. 3 suku, lebih keras sikit kan macam ni. Okay, don't worry, all this egg will be eaten by the crew in MMU studios after this, so it will not go to waste. Alright, so don't worry. So this is what I have to share with you today, the art and science of rebus telur, and hopefully the science behind why the egg whites are like this and how it can solidify from the liquid state is something that you learn something and find it exciting. So if you like this kind of content and you would like to see more of this super cool content, don't forget to like, share and subscribe. Also hit the notification button on MMU's Facebook, Instagram and YouTube channel, because we'll be producing more and more of this cool stuff and you wouldn't want to miss it. So this is Natalia from MMU signing off. Once, I had a dream where life was as I imagined. No storm to forecast. For a moment, I could feel free like everyone else. But then, reality hits you hard, and you realize life is not that fair after all. Some of us are unlucky, having to face the loss of a loved one, falling into the pit of financial abyss, or struggle to feel competent. As you're left wandering on your own, a help comes along to lift you up. A help that makes you a better person. An opportunist. A help that becomes your beacon of hope.
an alumni means you owe a debt of gratitude towards the institutions that prepared you, that produced you, and eventually you have to give it back. Think of how you could possibly come back and look at how you could also improve MMU in general. You know, you're the voice, sign up with YUM and tell them, give them the feedback. YUM is a noble initiative to assist students to obtain and to complete their tertiary education at MMU. In a way, alumni do support this noble initiative, and that is my personal encouragement. I would like to encourage all our MMU alumni who are successful there, you can come back and contribute to this Yayasan Multimedia University so that this money can be channeled to the students who need the financial support. Even with the Yayasan on board, more opportunities are being created, which is always a great thing. Let's urge not just the alumni, even the coming graduates to together support YUM. People from FCM would know how to position these kind of things and making it a very strong viable cause. To all graduates Permata Dunia of MMU, I hope that all of you will be an active alumni and support our alma mater, doesn't matter in terms of monetary or in kind, and please give back to our beloved MMU via Yayasan University Multimedia because it has taught us to be who we are today. Cheers. Assalamualaikum, selamat pagi adik-adik, saudara-saudari sekalian. Okey, so saya akan mulakan demonstrasi session saya dengan magic show. Okey, so adik-adik, saya akan berinteraksi dengan monitor ni. Okey, dan saya akan bermain teka bilangan jari. Kita akan minta komputer teka bilangan jari yang saya akan tunjukkan di depan. So saya akan start dengan okey. 10 betul Okey. 5 4 2 7 5 4 1 2. So macam mana komputer ni boleh tahu berapa banyak bilangan jari yang saya tunjukkan? Kan? Macam mana dia boleh tahu? Saya tunjuk sekali lagi. 5 10 3 2 ya 4. Okey, betul 5. Macam mana? Okey. So bolehkah adik-adik semua fikirkan macam mana dia boleh tahu berapa banyak bilangan jari yang saya tunjukkan? Adakah dia membaca fikiran saya? Okey. Jadi saya akan tunjukkan jawapan dia. Okey. Rahsia dia adalah alat ini Okey. So alat ini dinamakan lip motion sensor. Okey, so alat ini kalau boleh kamera tunjuk dekat sikit. Okey. Okey. So alat ini dinamakan lip motion sensor. Dia berupaya detect kita punya pergerakan jari dan tangan. Dua belah tangan. Okey, setiap jari dia boleh detect. Jadi kita boleh menggunakan keupayaan sensor ni untuk membina aplikasi yang saya akan tunjukkan selepas ini demonstrasi selepas ini. Okey. So jadi saya akan letakkan sensor ni di bawah monitor ni. Okey. Dan saya akan tutup aplikasi ini.
Okay, so saya ada bawa juga kotak dia. Okay, dinamakan lip motion sensor. Okay, so sensor ini dicipta pada tahun 2010, okay, 2010 oleh PhD student, okay, dia jurusan matematik, so dia telah cipta alat sensor ini, dan pada tahun 2012 telah dikomersialkan. Dia dicipta pada mula-mulanya untuk menyediakan, untuk membolehkan manusia ataupun pengguna berinteraksi dengan komputer menggunakan hand gesture. So kita boleh menggunakan jari kita dan tangan untuk berinteraksi dengan komputer. Jadi saya akan tunjukkan 3 atau 4 aplikasi yang mana kita boleh gunakan jari kita, tangan kita untuk melukis. So saya akan start dengan okay, this one. So saya akan gunakan pinch, kita panggil pinch, macam cubit, cubit punya gesture ataupun gerak isyarat tangan. Okay. Saya akan gunakan jari dan saya akan gerakkan tangan ataupun jari saya di depan monitor, dan bila saya lepas dia akan stop drawing, melukis. Saya akan pinch balik, dan dia akan saya telah programkan supaya dia menggunakan color random color, warna yang random dan shape yang random. Okay, so kita bolehlah menghasilkan corak abstrak, okay, menggunakan aplikasi yang saya tunjukkan, ya. Okay, saya akan tunjukkan satu lagi. Okay, pinch draw. Okay, this one 3D draw. Okay, this one saya akan tunjukkan demonstrasi di mana kita boleh melukis 3 dimension, 3 dimension. Contoh macam ni. Okay. Ini adalah cube, kalau boleh nampak dekat sikit. Cube, dan kita boleh, bila kita tarik ke belakang dia jadi besar. Bila kita lepas, kita mula balik, dia akan menggunakan warna yang lain, warna yang baru. Okay. So kita boleh menggunakan just satu bentuk dan berbagai warna untuk menghasilkan artwork, yang boleh dikatakan simple lah, ringkas. Okay. Lagi satu saya tunjukkan this one, alright. Yang ni saya akan tunjukkan kita boleh gunakan 2 tangan juga macam ni. Okay, untuk melukis. Dan kita boleh gunakan pinch untuk saya telah programkan. Kita gunakan pinch untuk dia menggunakan random color. Macam tu, Okay. Dan kita boleh melukis, tukar color lagi, tukar color lagi. Okay. So satu lagi. Okay, yang ni saya akan tunjukkan demonstrasi di mana kita boleh detect, kita boleh detect kehadiran
tangan tu ya, kehadiran tangan. So katakan ini ialah satu portrait yang kita sudah blurkan ya. Jadi mungkin saya perlu letak instruction ya dekat sini supaya sentuh monitor ni. So bila saya gerakkan tangan dekat kepada monitor, dia akan appear, dia akan muncul. So bila saya tarik tangan kita, dia akan hilang. Saya dekat, dia muncul. Bila saya tarik, dia akan hilang. Okay. So jadi kita boleh buat, kita boleh sediakan interaksi kepada digital artwork, okay, hasil seni digital, okay, kepada pengguna dengan menggunakan sensor tersebut. Okay. Okay. So semua demo yang saya tunjukkan tadi, saya program sendiri, okay, menggunakan processing. Okay. Processing ialah kita panggil development environment, software yang kita gunakan untuk membuat aplikasi sebegitu. Jadi selepas commercial break nanti saya akan tunjukkan macam mana kita boleh buat coding, okay, buat coding supaya kita boleh menggunakan sensor tersebut, sensor ni untuk melukis, okay, melukis di atas skrin ataupun monitor ni. Okay. Okay, sebelum kita pergi ke commercial break, satu lagi saya nak tunjuk yang this one, aplikasi ni dibangunkan oleh pembangun komersial. So contoh ni, okay, dia ada instruction dekat monitor. Boleh gunakan 1 jari, 2 jari, 3 jari, 4 jari dan 5 jari. So kalau saya gunakan 1 jari, okay, game crash. Saya kena start balik. Okay, 1 jari. Okay. So kita boleh main-main lah. Ini aplikasi demonstration, okay, yang dibangunkan oleh pembangun komersial. So saya gunakan 2 jari, boleh gunakan 2 jari, 3 jari, 4 jari. Okay, dan kita boleh freeze-kan guna 5 jari, dan kita boleh tengok dari berbagai sudut, okay, 3D particle ni ya. Okay. So itu saja yang saya nak tunjukkan untuk bahagian pertama ni. Bahagian kedua nanti saya akan tunjukkan macam mana kita boleh buat aplikasi ringkas menggunakan processing dan menggunakan sensor ni untuk buat drawing atas skrin atas monitor. Okay, itu saja. Okay, kembali selepas ni. Are you that person who has been wanting or trying to transition into a different job or industry altogether, but finding yourself stuck and unsure of how to go about doing that? Then these are the topics that we will discuss during our talk on hacking into your life direction. I'm Wan Izen, your moderator, as well as alumna from Faculty of Business. And don't forget to watch our Alumni Vibes on Wednesday, 24th of March at 3 p.m. MMU is you, shaping the borderless world of information technology. MMU is you, defining the online business strategy. MMU is you, imagining cyber law and its future supremacy. MMU is you, permata dunia of emerging luminaries. Come along with Multimedia University to create vibes and move forward in this digital revolution. Visit mmu.edu.my.
Okey, kembali semula. So pada bahagian kedua ni saya akan tunjukkan tutorial ringkas, tutorial ringkas macam mana kita boleh gunakan processing untuk membangunkan aplikasi lukisan, melukis. So processing kalau dapat tunjukkan, nama website dia processing.org. Okay. So processing ni ialah software software sketchbook ataupun panggil software yang kita gunakan untuk membangunkan aplikasi. Dia support pelbagai language ataupun bahasa programming. Okay, tapi kita akan gunakan Java di sini. Okay. So saya akan buka satu sketch baru. Kita panggil sketch, satu program baru. Okey, jadi saya akan mulakan dengan setup. Okey, ini adalah cara macam mana kita nak create, nak buat window. So bila kita klik run di sini, kita dapat satu window. Okey, size dia dengan seperti yang kita nyatakan di situ, 1000 bermaksud 1000 pixel, 1000 pixel lebar, okey, width dan 800 pixel tinggi, height. Okey, macam mana kita nak tukar color background dia? Okey, kita gunakan format color RGB. Okey, R red, G green, blue biru. So kita gunakan R, G dan B. So maximum value ataupun maximum nilai yang kita boleh beri kepada R, komponen R ni ialah 255. G juga 255 dan blue juga 255. Jadi kalau saya letak 255 pada R, red komponen, so dia akan jadi merah lah. Macam ni ya. Okey, kalau saya letak pada biru 255 maximum value yang kita boleh guna. So di sini kita bermaksud kita nak menggunakan color biru, ya. Kalau color hitam pula macam mana? 000. Okey, kita akan dapat color hitam. Okey. Kalau putih semua komponen 255. Okey, atau kita boleh gunakan satu value 255 saja, macam ni ya. Okey. Sekarang saya nak tunjukkan macam mana kita boleh melukis. Okey, kita tentukan ketebalan mata panel ataupun point tu. Maybe kita boleh gunakan 20 point. Lepas tu kita setkan color. Okey, dalam format yang sama, RGB. Katakan saya nak gunakan color biru, jadi 00255. Okey. Dan saya boleh gunakan mouse position. Okey, mouse X dan mouse Y. Okey, untuk melukis. Bila saya run, okey, nampak ya. So dia akan melukis point pada posisi mouse yang saya gerakkan ya. Okey. Okey. So ini ialah basic ataupun tutorial ringkas yang kita boleh gunakan sebagai asas kepada aplikasi lukisan kita.
sebelum saya masukkan kita panggil library, library yang mana dia boleh gunakan leap motion ni untuk menggantikan mouse X dan mouse Y ni. So kita akan gantikan mouse X dan mouse Y ni menggunakan jari, posisi jari. Okay? Right. Jadi saya akan menggunakan sampel ataupun contoh program daripada leap motion. Okay. So bila kita download library untuk leap motion, okay, dia akan berikan contoh, contoh coding yang kita boleh gunakan sebagai asas kepada aplikasi kita. So bila saya run aplikasi contoh ni, so boleh nampak tak? Okay. Dia boleh detect dua tangan kita, dua tangan, dan setiap jari, setiap jari, dia boleh detect, dan dia boleh detect juga kita punya pinch, pinch, kekuatan pinch untuk setiap tangan, dan juga grab. Kalau nampak di sini, grab strength, 1, 0, 0.5, 1. Okay. So dia boleh detect kita punya grab strength dan pinch strength juga. So saya akan gunakan posisi jari index. Saya akan gunakan posisi jari index untuk melukis di atas canvas ni. So apa yang kita perlu buat, ini ialah contoh yang diberikan. So saya hanya perlu tambah beberapa line. Contoh saya memerlukan dua variable X dan Y. Okay. So X dan Y ni ialah coordinate screen yang kita akan gunakan untuk melukis X dan Y. Selepas tu kita masuk ke bahagian detection, hand detection. So ini bahagian yang mana kita boleh dapatkan posisi tangan. Kita berminat kepada posisi jari, jadi kita akan pergi ke bahagian finger index, get finger index, dan di bawah ni finger position. So kita akan ambil finger position ni. So pergi ke bawah lagi. Dan kita berminat kepada jari index, jari telunjuk. Jadi kita masukkan kat sini X tadi, yang kita declare di atas tadi. Kita buat variable nama index X, nama X tadi. So X sama dengan, so kita akan copy finger position, finger position dot X. Y, kita akan copy finger position dot Y. Okay. Lepas tu kita akan tentukan ketebalan mata panel kita. So katakan kita letak 20 dan kita tentukan color yang kita nak guna dalam format RGB. So katakan saya nak gunakan color biru. So 00255. Okay, bahagian blue ni kita bagi maximum color. Okay, 255. Dan lepas tu kita boleh plot lah, gunakan point. Point X dan Y. Macam tu. Okay. Sekarang kita cuba. Okay. Nampak So yang biru tu, okay, ialah bahagian ni. Kita gunakan point X, Y, color biru. Tapi kita tak nak yang lukisan tangan tu, kita tak nak. Okay, jadi kat mana kita boleh disablekan yang tu? Dia dekat bahagian sini.
drawing, hand draw. So kita disablekan bahagian ni. Kita gunakan double slash untuk disable bahagian hand drawing tu. So jadi bila sekarang macam ni ya. Okay, so dapat. Okay. Jadi sekarang ni kalau kita tengok dia hanya dapat satu dot ya, dua dot. Kita nak accumulate ataupun kita nak biarkan lukisan tu stay ya. Jadi apa yang kita boleh buat satu lagi ialah kita disablekan background because draw ni ialah function ataupun fungsi yang akan yang akan di-execute ya. Banyak kali, beberapa kali. Setiap saat dia akan execute this function 30 kali katakan ya, 30 kali. So jadi kita tak nak dia untuk reset background jadi putih. Jadi kita akan disablekan line tu. Jadi kalau tengok sekarang boleh kan? Jadi dia lukisan tu stay. Jadi dia tak akan redraw background tu dengan color putih. Okay. Jadi sangat simple kan? Okay. Saya rasa itu saja yang saya ingin kongsikan, okay, betapa ringkas atau simpelnya untuk membangunkan aplikasi seperti ini, okay, dengan menggunakan library yang telah disediakan. Okay. Dengan itu saya pergi ke commercial break. Ya. Saya akhirkan di sini. Terima kasih. Di rancangan 3H The Ninja Siri DIY Workshop. Okey. Sekarang ni tibalah masa kita ni dah di penghujung rancangan. Jadi saya akan habiskan kita punya lakaran marker ni. Okey. So tadi lagi satu saya nak bagi tips. Okey. Bila adik-adik buat marker ni, jangan bagus bercita-cita tinggi, tapi untuk permulaan rujuk, kalau boleh kamera tunjuk, saya nak tunjuk kat sini macam mana bila kita lakar, kita ikut sampel apa yang ada dulu. Dan nanti kita dah mahir nanti, maknanya dekat sini tengok dia ada perbezaan dari segi warna tone tu, kita ikut je. Kita tiru sebiji-sebiji dulu. Untuk permulaan ni, saya nak adik-adik ikut apa sampel yang ada. Okey, katakan melalui kat YouTube ke, adik ada gambar dekat magazine, dekat majalah mana-mana ke gambar yang cantik adik nak ikut, tiru dulu. Okey, tiru ikut macam mana dia punya tone tu. Sebab di internet ni macam-macam, kata orang tu, ilmu di hujung jari sekarang ni. Petik je, klik je, kita tinggal rajin dengan tak rajin je. Itu adik-adik kena ada semangat. Kalau kita nak berjaya, kita kena ada semangat yang kuat. Okey, jadi kat sini Uncle Najib nak bagi tip, jangan malu-malu. Mula-mula memang kita tiru dulu. Besok kalau kita dah terror, kita dah bagus, kita dah mahir, barulah kita tanpa tengok kita dah faham macam mana kita nak nak tackle ataupun kita dah tahu macam mana penggunaan warna tu dari terang ke gelap, dari gelap ke terang. Okey. So saya dah habiskan ni, nampak macam comot, tapi kita nak highlightkan dia, kita menggunakan pen outline ni. Ini datangnya tadi. Okey. Pen outline ni kita buat garisan luar kita punya burger. Okey. Sekarang ni saya cuba secepat mungkin. Kalau kata-kata ada masa, nanti saya bagi contoh. Kita mula-mula gunakan pen yang 0.6. Okey, kita gunakan marker ni. Jadi, kita lakarkan dia. Mula kita buat outline sayur dulu. Okey, kita gunakan outline buat sayur. Di sini mungkin ambil masa sikit. Okay, sebab kita nak lakarkan semua kesusahan ni. Kalau tak nanti adik tak faham
macam mana benda ni akan dilakar. Okey. Jadi kita ikut balik line-line tu. Line-line yang mana ada tu kita ikut je balik. Okey. Kita jadikan yang mana bawang, yang mana apa? Mana dia punya jeruk, mana sayur dia. Anda ikut balik. Okey, dapatkan balik line tu. Okey, dapatkan line-line sayur tu. Nanti dia akan timbul. Kita punya lukisan tu barulah nampak jelas. Okey. Yang ni bawang dia. Buatlah line dia. Ni dia punya jeruk. Okey. Kita punya jeruk. Dapat? Nampak tak? Kita boleh gelapkan sikit. Kemahiran dari segi gunakan marker ni pun penting. Okey, tangan kita ni nak kena stabil. Apabila kita nak stabil, kita kena selalu praktis. Okey, bila kita praktis, buat kita lebih confident, lebih mahir. Okey. Tengok dah nak jadi kan? Nampak tak? Sayur kita, ni kita punya burger. Burger kita kat bawah ni. Dapat? Nampak kan adik-adik? Saya uncle akan okey. Dah nampak kan? Okey. Barulah kita nampak dia punya line-line tu kan. Okey, lepas kita buat line ni, kita nak nampakkan bijan dia tu. Nampakkan bijan, nampak tak bijan tu? Inilah datanya kita punya liquid paper ni. Kita touch up dia, kita taruh dia. Kita tadi kan ada bulatan-bulatan tu. Kita taruh dia kat situ. Pakai ni kena goncang dulu, baru kita tekan sikit, nanti dia akan keluar. Okey. Sebenarnya kalau kita kita rajin, macam-macam hobi kita boleh create. Okey. Nanti kita akan buat outline pada bijan kita ni. Bijan kita ni warna putih. Okey. Saya akan cuba okey, buat pelan-pelan. Okey. Lagi satu kan, kesabaran pun perlu ada. Bila kita nak buat, kalau tak berjaya, jangan putus asa. Okey, jangan putus asa. Kita teruskan. Okey, kita teruskan. Kalau tak jadi, buat lagi. Tak jadi, buat lagi. Percayalah. Okey, nanti satu tahap nanti kita akan dapat secara tak sengaja. Itu rahsianya kalau kita selalu berusaha. Kalau kita tak berusaha, kita takkan nampak kejayaan kita. Apa-apa macam kalau orang pencipta-pencipta yang lama pun dulu macam Einstein, Thomas Edison, kalau ada adik belajar sains kan, atau siapa-siapa artis lah, dia kena praktis dulu. Kena selalu mencuba. Bila kalau adik-adik tak mencuba, di situ kadang kita cepat putus asa. Janganlah cepat putus asa. Okay, kita cuba-cuba. Okey, lepas kita dah taruh dia, kita tunggu dia kering. Sebab liquid paper ni kadang dia lambat sikit. Dia menggunakan water base. Jadi kita buat lakaran macam ni. Kalau kamera boleh close up. Okey. Ni kita buat macam dia punya shadow dia. Nak nampakkan bijan tu.
Okey, bintang tu nampak comot. Bila kita buat line ni, dia nampak lebih jelas. Okey. Dia nampak timbul nanti. Okey, ni rahsia dia. Semuanya ada rahsia di sebalik pembuatan kita. Jadi melalui pengalaman kita, melalui percubaan kita, okey, kita akan dapat cara tak langsung macam rahsia-rahsia yang orang belum ada, kita ada pada kita. Jadi kat sini Uncle Najib akan share, okey, ilmu marker rendering ni. Okey, dia boleh jadi satu unsur pendapatan juga. Macam tadi kan Uncle dia cakap, okey, dan juga dia ni boleh mengisi masa lapang adik-adik. Nampak? Nampak tak? Lepas tu nak jadikan lagi, kita gunakan warna grey. Grey ni sebagai dia punya kata orang tu shadow. Okey, kita gunakan shadow. Kita naikkan dia sikit gambar tu, kita taruhlah. Jadi dia nampak macam benda tu terapung-apung di atas udara. Okey? Nampak tak kamera? Alright. Kan? Dia timbul kan? Macam kita rasa dia tu terbang. Sebenarnya benda tu atas roti. Dia bukan terbang. Sebab kita boleh apa-apa adik nak tahu, kita buat dia. Jadi apabila kita buat dia, kita tahu macam mana nak jadikan dia tu cantik. Okay, melalui pengalaman, sekarang ni Uncle Najib akan gelapkan sikit sebahagian daripada bahan-bahan dalam untuk shadow dia. Okey, untuk shadow dia timbul kan? Okey, timbulkan dia. Lepas tu kita touch up sikit-sikit lagi dengan marker kita. Okey, ni tadi line tak ada, kita jadikan dia line. Okey. Kita pakai yang tebal sikit bagi dia timbul. Macam, jadi tak? Okey. Tahu sikit. Yang cerah sikit, warna 3. Okey, itu dia. Okey. Alright, selain daripada itu saya nak beritahu juga apabila anda nak menggunakan marker ni, dia ada beberapa jenis jenama. Salah satunya kita pakai Kunz ni. Okey, ada Kunz, dia ada Prisma, dia ada Touch New, dan dia juga ada Kore, K-O-R-E. Itu jenama agak mahal sikit. Tapi anda boleh dapatkan di kedai art stationery. Okey, art stationery ada pelbagai harga. Okey, paling murah adalah saya rasa pakai yang Kunz. Okey, Kunz ni dia agak jenama dia baik, bukannya kata tak baik. Dia bagus. Kita boleh untuk permulaan kita cari yang agak jangan mahal sangat. InsyaAllah kita boleh gunakan. Okey, jadi kita touch up sikit-sikit. Bagi dia gelap sikit. Timbulkan dia. Inilah masa kita touch up. Okey. Touch up yang mana perlu touch up. Kita touch up. Gunakan sikit lagi kita punya marker putih untuk timbulkan dia. Okey, mana-mana adik rasa timbulkan dia, nampakkan dia, highlight dia. Okey.
Okey, timbulkan dia. Mana yang rasa gelap? Ni lah masanya kita timbulkan. Okey. Okey. Alright. Dah jadi burger. Okey. Itu dia. Okey. Alright. Inilah burger. Okey. Lagi kalau kita boleh buat macam-macam ada. Macam-macam, maksud saya macam-macam barangan ataupun apa saja yang kita nak buat, kita boleh buat. Dia cepat. Kalau kita dah mahir tak sampai 5 minit, kita dah tahu nak gunakan marker ni tak sampai 10 minit, tak sampai 5 minit, kita boleh menghasilkan satu lukisan tampak yang jelas. Okey. InsyaAllah. Okey. Kita akan okey, saya rasa masa pun dah agak mencemburi kita. Jadi dengan ini saya nak buat penutup. Jangan lupa mengikuti rancangan ni, dan sebelum tu jangan lupa juga like, follow dan share Facebook MMU dan juga YouTube MMU. Okey, dalam siri 3H dalam rancangan 3H siri The Ninja Series of DIY Workshop. Okey, jangan lupa adik-adik. Jangan lupa ke Uncle Najib, dan jangan lupa juga kita punya 3H yang saya punya rakan-rakan 3H tu tadi. Saya sebagai hipster, Puan Natalia sebagai hustler, dan rakan doktor saya juga Dr. Hafiz sebagai hackers. Okey, kita berjumpa lain masa dan waktu yang akan diberitahu. Jumpa lagi. I love you all. Jumpa lagi insya-Allah. Assalamualaikum. Are you that person who has been wanting or trying to transition into a different job or industry altogether, but finding yourself stuck and unsure of how to go about doing that? Then these are the topics that we will discuss during our talk on hacking into your life direction. I'm Wan Izen, your moderator, as well as alumna from Faculty of Business. And don't forget to watch our Alumni Vibes on Wednesday, 24th of March at 3 p.m. Hi guys, I'm Nicholas, I'm 21 years old and I'm currently pursuing my degree in Human Resource Management at the Faculty of Business. So what is it like to be a student from the Faculty of Business? Now I can say it's really exciting because every time I go to class, I get to learn something new. And I also feel very happy as I'm able to learn from my lecturers who are knowledgeable, experienced and kind at the same time. As for the lifestyle, I would say it's a pretty typical student lifestyle. To relax, I like to watch movies and hang out with my friends in campus. But in my free time, I like to join business competitions as well, which is able to give me the knowledge and prepare myself for the business world. That is it for me. Thank you so much. What about you, Sharil? Thank you, Niklaus. So, hi guys, I am Sharin Nizam. So, being an engineering student is not as what you expected. Although we are dealing with numbers all day, but for me myself, I do a lot of things to release my stress, such as doing, playing games, watching videos, listening to music, and so on. Hi everyone, my name is Alice. I'm 20 years old and currently doing my first year of degree in Faculty of Law. What is it like to be a FL student? I would say that I get to live my university life to the fullest, as in classes, I get to learn what laws are enacted and how it regulates and governs the people. There are also lots of events and activities from all faculties that we can join as to engage with more people and learn soft skills that are worth possessing.